Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوان وأخوات أعزكم الله حياكم الله. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi perlindungan dan menjaga hidayah kita. Dan saya menyambung untuk menjawab soalan yang telah diberikan kepada saya. Sebelum itu ada seorang sahabat kita menegur tentang apa yang saya sampaikan, ayat faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Saya ucapkan terima kasih kepada sahabat ni. Saya tidak kenal siapa dia. Kerana ayat faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin, saya ada muatkan dalam buku saya, yakni buku Manhaj Salaf, Akidah Salaf. Ini dia. Ini dicetakkan pertama di halaman 20, tetapi dicetakkan yang kedua di halaman 30 sebab ada tambahan. Jadi ayat ini terdapat dalam surah Az-Zukhruf ayat 56, faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Apa yang dikatakan oleh sahabat kita, barakallahu fiik, syukran, saya ucapkan terima kasih kepada sahabat yang beri teguran ni. Sebenarnya ayat ini saya sudah kuliahkan semasa saya mengkuliahkan buku saya di beberapa daerah, tetapi tidak dimasukkan dalam YouTube. Yang mana memang saya akui apa yang dikatakan oleh sahabat kita bahawa ayat ini memperkatakan tentang Fir'aun. Yakni faja'alnahum, hum di sini ganti nama kepada kaum Fir'aun, salafan wa masalan lil akhirin. Tetapi kaedah yang kita dapat dalam ulumul Quran, ada kaedah umum, ada kaedah khas. Seorang ulama, Al-Wasibi, dia menggunakan kaedah secara umum. Dia berpandukan kepada tafsir Al-Quran, tafsir Al-Quran Al-Azim yang saya kumpul ni. Di library saya ada lebih kurang 20 tafsir. Alhamdulillah. Jadi di dalam tafsir Ibn Kathir, di jilid yang keempat, ni tafsir Ibn Kathir, jilid yang keempat, maka dijelaskan faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Maka dijelaskan faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Qala Mijlas. Dikatakan Mujlas dan dikatakan Mijlas. Ini semua insya-Allah orang yang baca tafsir tahu. Salafan yakni limithli man
amila bi'amalihim, maaf. Salafan di sini dimisalkan siapa yang melakukan amal mereka, yakni orang yang terdahulu. Kalau ditujukan kepada kaum Firaun. Tetapi Al-Wasibi Abdali mengatakan, kalau kaedah umum, salafan ini kalau ditujukan kepada salaf-salaf kita yang sebenar, seperti sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, maka tentulah salaf kita mengajak kepada kebaikan, akidah dia benar, amalan mereka benar. Kalau kita mencontohi mereka, kalau kita ikut mereka, maka kita selamat. Tetapi ayat ini memangnya diturunkan tentang Firaun. Tapi kalau dibaca hanya faja'alnahum salafan wa masalan lil akharin, ini boleh digunakan kaedah umum. Ya. Jadi Al-Wasibi Al-Abdali menggunakan Al-Quran ini, yang mana salaf dimasukkan di sini adalah umum. Kalau dikembalikan kepada tafsir yang berkaitan dengan Firaun, itu khusus, kerana itu ayat turun kepada kaum Firaun. Jadi kalau dikatakan salaf secara umum, yakni salaf kita itulah para sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jadi salafan di sini dimaksudkan limithli man amila bi'amalihim. Yakni apabila mengamalkan sebagaimana amal mereka. Wa qala Mujahid ay ibrah liman ba'dahum, atau jadi ibrah kepada mereka yang selepas salaf. Kalau mereka ikut salaf, jadi salaf. Kalau ikut Firaun, na'udzubillah, tentu dia menjadi golongan yang rugi. Jadi ini dalam tafsir Ibn Kathir. Kemudian kalau kita lihat secara umum dalam tafsir Al-Kabir, ini tafsir Al-Kabir, atau mafatihil ghaib, disebut tafsir Al-Kabir atau mafatihil ghaib. Saya slow sikit mungkin, tak seperti kuliah biasa, kerana yang mengikuti ini bukan orang muda saja. Ada orang tua suara, kalau saya cepat mungkin dia susah nak tangkap, tak boleh catch up dia. Jadi dalam tafsir ini, tafsir Al-Kabir, faja'alnahum salafan wa masalan kullu syai', yakni yang dikatakan salaf, kullu syai' qaddamathu min amalin salih fahuwa salaf. Secara umum, kalimah salaf ni, setiap sesuatu yang dimulakannya ataupun setiap orang yang memulakannya dengan amal yang soleh, maka dinamakan salaf. Jadi kaedah umum. Kerana salaf mengikut definisinya, as-salafu ma taqaddama min abaika wa aqaribika. Kerana makna salaf, siapa yang mendahului kita daripada yang tua ni bapa kita dan kerabat-kerabat kita yang mendahului kita, itu dia bukan salaf. Jadi salaf yang mendahului kita yang beriman itulah Rasulullah, sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jadi faja'alnahum salafan, kalau salaf secara umum, kalau dikembalikan kepada Rasulullah, sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, maka kita ikut amalnya apa? Kata di sini, kata dalam tafsir ni ya, kullu syai' qaddamadhu min amali salih fahuwa salaf. Jadi sesuatu yang dimaksudkan kita lakukan amal saleh mengikut mereka, yakni salaf, maka dia katakan kita seorang salafi atau salaf. Kemudian ai ja'alnahum salafan, kalau dikembalikan kepada kaum Fir'aun, kerana hum di sini dhamir dan tidak nama bagi kaum Fir'aun. Maka kalau dikembalikan kepada kaum Fir'aun, faja'alnahum salafan lil kufar min ummati Muhammad. Jadi siapa dia? Kaum kafir. Kalau kaum kafir mengikut Fir'aun, dia akan nasib seperti Fir'aun. Jadi
Maaf, ini dalam tafsir Al-Kabir. Kemudian tafsir yang jilidnya begitu banyak, ini jilid yang ke-16, tadi yang saya baca ni adalah jilid 27, 28. Di jilid 27, 28. Kemudian tafsir Al-Qurtubi. Ini dia tafsir Al-Qurtubi. Al-Jami' li Ahkamil Quran. Di sini memang dijelaskan bahawa waja'alnahum salafan wa mathalan, yakni memperkatakan tentang kaum Fir'aun. Ayatnya, faja'alnahum salafan, ay ja'alna kaum Fir'aun salafan. Dijadikan kaum Fir'aun itu sebagai salaf. Wa qala Abu Mujlas, ada katakan Mijlas, sebab saya dengar Syekh macam-macam membaca ni. Kalau antum dah terbiasa dengan Mujlas, silakan. Salafan liman amila amalahum. Dikatakan salaf di ayat ni, siapa yang beramal seperti amalan Firaun ataupun berbuat seperti Firaun. Sebab Firaun tu dalam Quran idhaba, yani dua orang, Nabi Harun dan Nabi Musa, ila Firaun innahu tagha. Pergilah kamu berdua ke Firaun kerana dia Firaun ni tagut. Jadi siapa yang beramal seperti amalan Firaun, maka dia termasuk golongan Firaun. Masalan, yakni liman ya'mal amalahum. Masalan, jadi misal contoh, mencontohi amalan seperti amalan Firaun. Wa qala Mujahid, salafan, ya, ikhbaran li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salafan di sini sebagai satu khabar kepada kaum Nabi Muhammad SAW. Wa masalan ay ibrah lahum. Ibrah lahum. Wa anhu aidan, yang daripada Mujahid, salafan lil kufar wa qaum yatakaddamuna, ataupun wa qaum yatakaddamu lahum ila nar, yakni kaum-kaum yang mendahului mereka yang masuk ke neraka. Ini dalam tafsir, saya baca semula. Slow sangat, kadang-kadang macam tak kena. Faja'alnahum salafan. Dalam tafsir Qurtubi tadi yang saya baca, faja'alnahum salafan ay ja'ala qaum Fir'aun salafan. Jadikan kaum Fir'aun sebagai salaf, yakni yang mula-mula buat kejahatan seperti mengaku sebagai Tuhan dan sebagainya. Wa qala Abu Majlas, salafan liman amila amalahum. Salafan di sini dimaksudkan siapa yang beramal, mengerjakan amal ataupun perbuatan seperti amal mereka, amal Fir'aun. Masalan, liman ya'mal amalahum. Itu juga masalah, yakni mereka yang mencontohi amalan Fir'aun. Dia tahu apa itu amalan Fir'aun. Wa qala Mujahid, salafan ikhbaran li ummati Muhammad SAW. Salafan di sini menjadi juga khabar kepada umat Nabi Muhammad SAW supaya jangan mengikut perangai Fir'aun. Wa masalan ay ibrah lahum. Wa anhu aidan, begitu juga berkata Mujahid, salafan lil kuffar yatakaddamuna lahum ila nar, yang mereka itu didahulukan masuk ke neraka. Kenapa? Dia mengikut Fir'aun, cara Fir'aun ataupun mengamalkan amalan-amalan Fir'aun. Kemudian dalam Fathul Bayan, ni Fathul Bayan jilid ke-6,
Sebenarnya saya dah syarahkan benda ni ya. Tapi oleh kerana ada pertanyaan, lebih baik saya uh, jelaskan kerana ayat ni memang khusus ditujukan kepada kaum Fir'aun. Tetapi kalau diambil secara umum, faja'alnahum salafan, kalau kita kembalikan kepada salaf yang dikatakan sahabat tabi'in dan tabi'ut tabi'in, faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Jadi kita boleh ambil ayat ni sebagai ayat yang menyuruh kita mengikut salaf kita. Kerana dia akan jadi contoh bagi yang orang-orang yang akhir, yakni kita. Ini boleh digunakan kerana Al-Wasibi Al-Abdali menggunakan ayat ini untuk pertama menjelaskan bahawa dalam Al-Quran ada kalimah salaf, bukan Wahabi ya, salaf. Dan kalau salaf ditujukan, maksud salaf menggunakan ayat ini ditujukan kepada para sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, tentulah dia jadi misal bagi orang-orang kemudian, yakni kita orang kemudian. Jadi tempoh hari saya tidak sempat menjelaskan keadaan ataupun sababun nuzul ayat ni, tapi sekarang insya-Allah kita di sini saya ada bawa beberapa tafsir ni, banyak tafsir, tapi saya tak akan baca semua kerana masa kita nak jimatkan. Faja'alnahum salafan ay qudwah liman amala bi'amalihim minal kufar fi istihkakil adab. Dalam tafsir ini mengatakan faja'alnahum salafan, yakni qudwah, contoh bagi siapa yang beramal seperti amalan orang kufar. Kerana ayat ini turun kepada kaum Fir'aun yang kufar dan berhak untuk masuk neraka dengan azab yang di sebelah sini al-azab. Liajli i'tibarihim wa mathalan lil akhirin. Kerana mereka mengambil iktibar daripada orang-orang yang dikatakan orang Fir'aun ni, kaum Fir'aun, maka dia jadi contoh kepada orang, tak secara langsung kaum Fir'aun ni contoh bagi orang yang terakhir. Jadi contoh mereka. Disebut juga ay ibrah wal mau'idah liman ya'ti ba'dahum. Ini sebagai ibrah ataupun pengingatan liman ya'ti ba'dahum. Jadi ayat ini sebenarnya diturunkan oleh Allah coba nuzulnya untuk berkata Firaun sebagai ibrah, supaya kita jangan ikut cara Firaun. Jadi ada tafsir lagi, saya tak baca, seperti dalam tafsir Fathul Qadir, sama dalamnya, sama ya, lebih kurang memperkatakan tentang Firaun dan orang-orang yang mencontohi Firaun. Begitu juga dalam tafsir tafsir Abi Sa'ud, di tafsir Abi Sa'ud jilid yang ke-7 ke-8 juga memperkatakan hal yang sama. Jadi tafsir-tafsir yang lain saya rasa tak payahlah saya buka ya, kerana saya nak menjawab soalan yang begitu memeranjatkan separuh yang mendengar ya, kerana mereka mungkin tak pernah melihat kitab-kitab seperti Al-Ulu li Al-Ghafar, At-Tahmin, Zammut Ta'wil dan banyak lagi. Yang mana kitab-kitab ini diisi dengan kata-kata yang ada sanadnya. Kata-kata salaf kita seperti Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, Sufyan bin Uyainah, Sufyan As-Sawri dan ramai lagi ulama-ulama salaf yang hidup benar-benar di zaman salaf. Yang mana mereka daripada, yang saya ambil ni daripada berkata sahabat sendiri, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Kerana itulah yang dikatakan zaman salaf yang sebenar. Dikatakan kurun mufaddalah. Ada orang yang mengatakan saya melalut bila saya katakan Allah itu ya arasnya di atas air. Jadi saya ada bawa beberapa athar sahabat
asar sahabat ni juga ataupun tabi'in dan tabi'ut tabi'in, sebab kata Rasulullah alaikum bil athar, dia juga menjadi sunnah. Ada orang membantah apakah sunnah Rasulullah sama seperti sunnah sahabat. Ya, kerana Rasulullah SAW mengatakan alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin. Khulafa ar-rasyidin itu siapa? Sahabat. Jadi sahabat juga dikatakan sunnah kalau ada rawinya, perkataannya, kerana kita tahu hadis tu ada qauli, fi'li dan takrir. Jadi kalau perbuatan yang mereka lakukan di zaman Rasulullah SAW kemudian dilakukan juga setelah Rasulullah SAW wafat, itu dikatakan sunnah. Ya, sunnah sahabat yang diiktiraf oleh Rasulullah SAW atau perkataannya atau keyakinannya yang disampaikan kepada kita. Kemudian Ibn Jurayj ini lahir 150 Hijrah. Dia dikenali sebagai Syekhul Haram atau Mufti Hijaz. Mufti Hijaz ni Ibn Jurayj, dan perkataannya di dalam bab akidah terlalu banyak. Ruya Abu Hatim Ar-Razi Anil Ansari An Ibn Jurayj qala kana arshuhu alal ma' qabla an yakhluqal khalq. Kita boleh lihat dalam kitab Aliyul Ghaffar oleh Imam Az-Zahabi. Maksudnya, beliau berkata, yang mana arasy Allah di atas air sebelum dia jadikan makhluk. Makhluknya dia jadikan setelah dijadikan arasy di atas air. Jadi di mana arasy Allah? Dia di atas air. Ini terdapat dalam surah Hud ayat 7. Surah Hud ayat 7, wa kana 'arshuhu 'alal ma'. Ini dalam Al-Quran, ya. Kemudian wa fi qawlihi, yakni dalam firman Allah, thumma istawa 'alal arasy. Kemudian Allah beristiwa atas arasy. Inna Allah Ta'ala kana arsyu alal ma'. Sesungguhnya arasy Allah itu di atas arasy, di atas air. Sesungguhnya arasy Allah itu, yang mana sesungguhnya arasy Allah itu di atas air. Walam yakhluq syai'an qabla al-ma'. Dan belum dicipta, ya, sesuatu sebelum dicipta air. Memanglah yang pertama dicipta oleh Allah adalah kalam, kalau dalam hadis yang sahih. Tapi ini juga tidak bertentangan. Yang mana dijelaskan di sini. Saya baca lagi sekali. Inna Allah Ta'ala kana arshuhu 'alal ma'. Walam yakhluq syai'an qabla al-ma'. Tidak pernah dicipta sesuatu sebelum dicipta air. Falamma arada an yakhluqa khalq, apabila Allah menghendaki mencipta makhluknya, akhraja min ma'i dukhanan, dikeluarkan daripada air dukhan, atau kita katakan asap, wap yang serupa asap. Fartafa'a, kemudian dia naik ke udara. Thummal ma' faja'alahu ardan, kemudian daripada air dijadikannya bumi. Dijadikan bumi. Yakni berapa dia? Sab'a aradin. Yakni 7 lapis bumi. Ila an qal falamma faragha Allah azza wa jalla, dan sehinggalah dia berkata, ni perawi,
Setelah Allah selesai, falamma faragha Allah azza wa jal min khalqi ma ahabba, setelah Allah selesai menciptakan ataupun menciptakan ya, apa saja daripada jenis makhluknya yang disukai, yang Allah sukai, istawa ala arsh, kemudian dia beristiwa atas arsh. Jadi jangan cakap saya melalut bila saya katakan Allah arasnya di atas air. Malah dalam hadis, nanti saya boleh bacakan, yang mana jannah yang paling tinggi adalah Jannatul Firdaus, yang air yang mengalir ke Jannah Firdaus adalah air daripada bawah arasy Allah. Kerana arasy Allah di atas air. Ini hadisnya sahih. Kalau kita lihat, ini akhrajahul Baihaqi fi sifat, ya, halaman 399. Yang kedua, Ibn Jarir At-Tabari, kita ada bukunya tadi, tafsirnya, dalam tafsirnya, dan Ibn Khuzaimah. Dan banyak lagi rujukan yang saya lihat memperkatakan seperti itu. Ini asalnya pertanyaan juga ya, kawan ya. Ada orang bertanya, arasy Allah dulu di mana? Sebelum Allah cipta langit dan sebagainya. Jadi jawapannya apa yang saya baca. Jangan dikatakan nanti kita Wahabi. Tadi orang Rumana dan Abdo ni dapat satu video seseorang tu naik kapal terbang. Dia ambil gambar, ditanya di mana Tuhan Tuhan Wahabi. Bodoh, paling bodoh orang ni. Dia nak pilih Wahabi. Yang mengatakan Allah di langit itu kan Syafi'i, Maliki, Hambali dan ramai lagi. Yang dikatakan salaf yang hidup benar-benar di zaman salaf seperti Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah dan ramai lagi yang saya quotekan itu ada 12 orang paling kurang yang punya mazhab sendiri, yang dia tak bermazhab Syafi'i ke Maliki, malah dia jadi syekhnya bagi Imam Syafi'i, sebab dia jadi syekh bagi Imam Malik dan sebagainya. Mereka semua mengatakan Allah beristiwa di atas arasy. Jadi mereka Wahabi lah. Mereka mengatakan Allah itu di atas langit, bukan di langit. Di atas langit. Di atas langit, di atas arasnya. Di Sidratul Muntaha. Dan dia bukan bersila di atas arasnya. Sebagaimana dia orang tuduh. Ada saudari mengatakan Allah punya punggung kerana anda Allah duduk di atas kursi. Ya Syekh, anda tak pernah katakan seperti itu. Ya, itu tuduhan yang bukan-bukan. Okey, kita teruskan lagi. Hadis Ibn Mas'ud. Diriwayatkan oleh Abdullah bin Ahmad dalam kitabnya Sunnah. Ya, saya ada buku ni, boleh dibacakan kalau ada orang yang nak ni. Wa Abu Bakar wa Abu Ahmad Al-Asar wa Abu Al-Qasim At-Tabari wa Abu Syekh wa Abu Al-Qasim Al-Lalikai wa Abu Bakar Baihaqi wa Abu Umar Abdul Bar. Hadis Ibn Mas'ud qala al-arshu fawqa al-ma wallah fawqa al-arsh la yakhfa alayhi syai'un min a'malikum. Maksudnya arasy Allah di atas air dan Allah di atas arasy. Tidak ada sesuatu yang tersembunyi baginya apa saja yang kamu kerjakan. Apa saja yang kamu kerjakan. Isnaduhu sahih. Dan disahihkan juga oleh Al-Albani dalam Mukhtasar Al-Ulu li Ali Al-Ghaffar. Kemudian waruya an Umar qala kana Allahu wa lam yakhluq syai'an
قبله وكان أرشه على الماء وخلق السماوات والأرض وكتب في الذكر كل شيء. Maksudnya, diriwayatkan daripada Umar. Dia berkata, sesungguhnya Allah, walam yakun syai'an qablahu. Sebelum Allah, tak ada apapun kerana Allah dia yang terawal, ya, wa awaluhu. Wa kana arshuhu al-ma'. Yang mana arsh itu di atas air. Wa khalaqas samawati wal ard. Dan kemudian mencipta langit dan bumi. Dan wa kataba fi dzikr kullu syai', dan ditulis, dikatakan zikir atau lauh mahfuz, apa saja yang Allah akan kerjakan, Allah sudah menulisnya, ya, insya-Allah. Seterusnya, ikhwan, an Abdullah ibn Amr qala ja'ala Allahu fawqa as-sama' as-sabi' al-ma' wa ja'ala fawqa al-ma' al-'arsh min riwayatin an Ibni Umar. Adapun riwayat Ibni Umar isnaduhu sahih. Jadi banyak lagi kalau kita nak lihat, ya. Dan saya baca hadis yang seterusnya. Qala Maslama bin Fadl, hadis Ibni Ishaq. Qala kana Allah Ta'ala kama wasafa nafsahu iz laisa illa al-ma'u alayh. Izma'u alaihi al-arsh wa alal arsh dzul jalali wal ikram. Maksudnya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dia mensifati dirinya sendiri, tiada di atas air kecuali arsh. Wa arshuhu wa ala arshuhu dzul jalali wal ikram. Maksudnya, arsh Allah di atas air dan di atas arsh adalah Zul Jalali wa Ikram, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah di antara sifat Allah, keberadaan Allah, yang mereka mengatakan bahawa orang Wahabi mencipta yang bukan tentang keberadaan Allah. Tidak. Kita lihat perawi-perawinya, sanad-sanadnya kita bacakan, ya. Kemudian apabila Allah memperkatakan tentang sifatnya, Allah memperkatakan tentang sifatnya, keberadaannya, asma'nya. Antaranya bila Allah mengatakan dia beristiwa di atas arasy. Ini bukan pemikiran Wahabi, ya ikhwan. Yang mengatakan Allah tidak ada di arasy, sama ada pemikiran Jahmiyah, Mu'tazilah dan orang-orang yang sepahaman dengannya. Di sini saya bacakan asar-asar daripada sahabat, malah Quran dan hadis, yang mengatakan Allah berada di atas arasy-Nya, dan kita tidak boleh tafsir. Kita terima sebagaimana didatangkan oleh Al-Quran dan hadis. Ikhwan, berjaga-jaga ini masalah akidah. Dengar elok-elok. Kalau anda menafikan Allah tidak ada di langit, saya dah katakan dalam penjelasan saya yang pertama, dalam jawapan saya yang pertama, sejumlah ulama-ulama, kibarul ulama, seperti Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, Sufyan bin Uyainah, gurunya Imam Syafi'i, Sufyan bin Uyainah, Sufyan Ats-Tsauri, Imam Al-Auza'i, dan ramai lagi. Mereka sama ada mengatakan kafir, orang yang tak percaya Allah di langit, ikuti apa yang saya jelaskan di penjelasannya lalu. Malah Al-Auza'i mengatakan Allah laknat orang yang menafikan bahawa Allah beristiwa di atas arasy-Nya. Jadi saya baca
Hanya sikit saja yang saya ambil. Kalau dibacakan mungkin 3 jam tak akan habis. Kerana buku-buku yang saya baca dalam buku At-Tahmid, Mukhtasar A'ulu atau A'ulu Al-Ghaffar, ya, Zammu Ta'wil dan banyak lagi. Syarah Sunnah, Ibn Abdul Bar, ya, dalam kitab-kitabnya. Terlalu banyak kitab-kitab yang saya kumpul ni memperkatakan, ulama-ulama ini memperkatakan siapa tak percaya Allah di langit itu kafir. Apa tidak? Kata Imam Syafi'i ada 7 ayat. Kata Imam Syafi'i, dengar elok-elok. Kata Imam Syafi'i ada 7 tempat di dalam Al-Quran. Mengatakan Ar-Rahmanu ala Arshistawa. Kalau tak percaya, malah sepakat ulama kalau satu huruf kita tak percaya maka kafir. Apabila tak percaya dengan 7 ayat, maka dia tentulah tak ikhtilaf ulama tentang kafirnya. Bukan saya mengkafirkan. Kerana asalnya orang menuduh saya mengkafirkan. Mereka duduk-duduk, ustaz-ustaz ni duduk. Ada seorang yang dengar. Dia pernah ikut kuliah saya. Dia cakap ustaz ni mengatakan Rasul Dahri dahsyat. Mengatakan siapa tak percaya di langit, dia kafirkan. Saya tak kafirkan. Tetapi saya bacakan asar-asar sahabat dan hadis, malah Al-Quran. Bukan saya yang mengkafirkan. Dengar elok-elok. Saya sambung ni. Apa perintah ulama-ulama besar kita, malah ulama mazhab seperti Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi. Kalau tak sempat hari ini saya akan sambung. Waqala Abu Bakar Al-Khilal, akhbarani Ahmad bin Muhammad bin Wasil, Addasana Al-Haytham bin Kharibah, Haddasana Khalid bin Muslim qala, Haddasani ni kena baca. Sebab ini bukan sanad. Ali mengatakan, Al-isnadu minad din. Laula sanad, kalau telah tidak kerana sanad, laqala man qal masya. Kalaulah tidak kerana sanad, orang akan berkata semaunya. Jadi kalau ada sanad, kita lihat. Kalau sanadnya sahih, thiqah, ada syaratnya ya. Ilmu sanad, ilmu rawi, jarh wa ta'dil, itu yang menilai orang-orang yang menjadi sanad dalam hadis-hadis ni. Qala sa'altu Malik. Malik ni gurunya Imam Syafi'i juga ya. Sa'altu Malik. Aku bertanya kepada Malik bin Anas. Wa Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri juga gurunya Imam Syafi'i. Wa Lais bin Sa'ad. Ini ahli mujtahid mutlak. Wal Auza'i. Anil akhbar allati fi sifat. Faqalu amiruha kama ja'at. Saya baca lagi sekali. Aku bertanya kepada Malik bin Anas. Wa Sufyan Ats-Tsauri. Wa Lais bin Sa'ad. Wal Auza'i. Anil akhbar, tentang khabar yang memperkatakan sifat. Khabar-khabar yang memperkatakan sifat. Faqalu, mereka semua berkata. Siapa? Bukan seorang ya. Tengok Malik bin Anas, Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah, Lais bin Sa'ad, Al-Auza'i. Ya. 5 orang ni mengatakan, amiruha kama ja'at. Terima sebagaimana didatangkan. Terima sebagaimana didatangkan. Nanti saya akan baca. Mereka sebahagiannya mengatakan terima sebagaimana didatangkan, tak boleh ditakwil. Artinya tak boleh ditafsir. Imam Malik mengatakan biduni takhif, jangan ditanya. Biduni taktil, jangan dibatalkan. Biduni tasbih, jangan diserupakan. Biduni tahrif, jangan dirubah. Perkataan-perkataan ni saya akan bacakan kepada antum sekalian, insya-Allah. Jadi, perkataan ni saya ambil dalam akhrajahu Al-Lalikai wal Baihaqi fil asma'i was sifat, buku surat 453.
Wazarqatni fi sifat, ya, nombor 67. Dan Imam Az-Zahabi dalam Al-Ulu li Al-Ghaffar halaman 105 dan banyak lagi. Apakah penulis-penulis ni yang saya nak namakan? Kalau antum tak kenal, apakah antum rasa dia ni orang tak penting? Mereka lah yang menjaga akidah dan agama kita kerana mereka tulis. Mereka tulis, kata Rasulullah, apa dia? Peliharalah agama kamu dengan tulisan. Jadi mereka menulis dan jadi buku turas, jadi rujukan. Kalau ada ustaz-ustaz yang malas membaca, tak mau buka kitab-kitab ni, bukan salah saya, bukan salah orang-orang yang sudah mengatakan yang benar tapi dia tak faham, dia tak tahu. Kemudian bila dengar, katanya ini perkataan orang Wahabi. Mereka bila tidak ada hujah, mereka, bagaimana Nabi mengatakan, Al-Quranu hujjatun laka wa alaik. Quran itu adalah hujah untuk kamu menyerang dan menangkis. Bila tak secara langsung mereka kena serang dengan hujah, mereka tidak dapat menangkis kerana mereka tak ada senjata ni, maka mereka katakan senang, ini Wahabi. Berbeza sikit Wahabi. Dididik umat Nabi Muhammad di Malaysia ni oleh ustaz-ustaz ni dengan melepaskan tanggungjawab dia, ini jangan dilayan, ini Wahabi. Antum kena layan. Beri hujah. Kalau ada hujah, kami terima. Seperti tadi. Saya katakan seorang sahabat. Barakallahu fiqh. Ujang dan keluarga kalau tak saya dalam itu. Dia menegur saya dengan cara yang baik. Walaupun saya dah kuliahkan di kuliah yang lain, tapi tak ada masa pada masa itu untuk kuliahkan dalam penjelasan saya, maka ditegur. Teguran seperti inilah yang saya alu-alukan. Bukan menuduh Wahabi. Silap sikit Wahabi. Tak tahu tentang apa yang diperkatakan dan dia tak kenal orang-orang yang kita kedepankan, dia cakap Wahabi. Apakah Imam Syafi'i Wahabi yang mengatakan Allah di langit? Siapa tak beriman Allah di langit itu kafir? Saya dah jelaskan perkataan Imam Syafi'i. Subhanallah, kalau kita bermazhab Syafi'i, kenapa tidak mengambil akidah Imam Syafi'i? Begitu juga. Laqad sa'ala, ada mengatakan su'ila, Al-Walid bin Muslim, Al-Imam Amru wal-Auza'i an ahadith as-sifat. Qal amiruha kama ja'at. Akhrajahu Al-Ajri, ya, fi syari'ah. Sudah ditanyakan kepada Walid bin Muslim, ya, Imam Abu Amr wal-Auza'i, tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat Allah. Mereka mengatakan ambiruha kama ja'at. Terimalah sebagaimana didatangkan. Artinya apa? Ar-Rahmanu ar-Asyistawa. Terima itu saja. Tak payah dibincang. Sebab saya katakan tadi, imam-imam kita mengatakan jangan dibincang. Kalau dibincang tak ada jawapan. Dan kata-kata ini bisanadin sahih. Begitu juga dalam Mukhtasar Al-Ulu disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah. Orang yang tak senang dengan Syekh Albani, itu urusan dia. Ada mengatakan Albani ni Wahabi, ketua Wahabi. Itu urusan dia. Bukan urusan saya. Tapi apa yang ditulis, ya, dia mentakhrij hadis, 4 hadis. Cuma Bukhari dan Muslim dia takhrij kerana dah jelas bahawa Bukhari dan Muslim adalah sahih. Begitu juga qala al-Imam Ahmad bin Ishaq bin Khuzaimah, innal akhbar fi sifat, innal akhbar fi sifatillah muwafaqah likitabillahi ta'ala al-khalqu
Naqalah, maaf. Saya baca lagi sekali. Sebenarnya ikhwan, mata saya tak berapa elok ya. Jadi kalau saya tersilap baca, kalau ada yang mengetahui tentang apa yang saya baca, boleh disuarakan bahawa apa yang saya baca ni salah. Saya terima. Ya, al-insanu mahallul khata'i wa nisyan. Lagipun mata saya tidak berapa elok seperti dulu. Jadi saya baca lagi sekali. Innal akhbar fi sifatillah. Adapun khabar-khabar yang jadi daripada Quran dan hadis tentang sifat Allah, muwafaqah lil kitab, yang muwafaqah lil kitab, yakni yang muwafaq dari yang disetujui oleh kitab Allah, yakni Al-Quran, li kitabillahi ta'ala, ini Al-Quran, naqalahu al-khalaf, dan di antaranya yang sudah dinaqal, disalin oleh khalaf, anis salaf, daripada salaf, qarnan ba'da qurn, kurun demi kurun, min ladun as-sahabah, dari sisi sahabat radhiyallahu anhum, wat tabi'in, dan juga daripada tabi'in, ila asrina hadha, sehingga ke zaman kita ini, ala sabili sifat lillahi ta'ala, yang berkatakan tentang sifat Allah Ta'ala, wal ma'rifah wal imanu bih, yang mana sifat Allah yang sudah kita ketahui dan kita beriman dengannya, wa taslim, menyerah, lamma akhbara, apabila dia khabarkan, akhbar Allah Ta'ala fi tanzili, setelah dikhabarkan oleh Allah dalam fi tanzili, dalam Al-Quran, wa nabi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, dan wa nabi, dan nabinya Rasul sallallahu alaihi wasallam, an kitabihi, yang dari kitabnya, ma'a ijtinabit ta'wil. Maka setelah beriman, diimani juga agar dijauhi takwil. Jadi apabila memperkatakan sifat Allah, disuruh jauhi takwil. Takwil ini tafsir. Wal juhud wa tark tamthil wa takyif. Begitu juga diwajibkan meninggalkan tamthil, memisal-misalkan sifat Allah dengan sifat makhluknya, wa takyif, ditanya bagaimana. Ini kita boleh lihat dalam Zamut Ta'wil oleh Ibn Qudamah, halaman 31. Seterusnya, qala Abul Qasim, haddatsana Muhammad bin Rizqullah, haddatsana Uthman bin Ahmad, haddatsana Isa bin Musa, haddatsana Ishaq al-Ansari, qala sami'tu abi, sami'tu Sufyan bin Uyayna yaqul, jadi dia mendengar dua orang ni. Kullu ma wasafa Allah Ta'ala bihi nafsahu fil Quran wa qira'atuhu tafsiruhu wala kaif wala misal. Lihat ikhwan. Apa katanya? Setiap apa yang disifatkan oleh Allah, sama ada namanya, keberadaannya, jihanya, yang sudah disifatkan oleh Allah Ta'ala tentang dirinya di Quran, faqira'atuhu tafsiruhu, maka bacaannya lah itulah tafsirnya. Maka bacaannya itulah tafsirnya. Seperti Ar-Rahmanu 'ala al-'arsy istawa, Allah beristiwa di atas arasy. Orang-orang hebat ni mengatakan, kalau kita tak pernah baca kitab-kitab
yang berkata-kata tentang ini, kita tak kenal orang ni. Malah Sufyan As-Sawri, Sufyan bin Uyainah, saya katakan gurunya Imam Syafi'i, dia tak kenal pun. Dia kenal Imam Syafi'i saja. Bodohnya setengah mati. Dia tentang. Bila dibawakan kitab, ni kitab Wahabi. Subhanallah. Memang teruk mereka ni. Tapi bagi anak, wa ma alaina illal balagh. Kewajipan kita menyampaikan. Mereka terima, alhamdulillah. Kita syukur kepada Allah, kita doakan dia mendapat hidayah, tapi tak menerima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi apa katanya? Mereka ni mengatakan, bukan sembarang orang ya. Tafsiruhu, ya. Faqira'atuhu tafsiruhu. Engkau baca ni, bacaannya itulah tafsirnya. Wala kaif. Jangan ditanya. Wala misal. Jangan dimisal-misalkan. Saya lihat rujukan pertama, akhrajahu Darqatni fi sifat, halaman 61. Maaf, nombor 1. Kedua, Aqidatus Salaf Lisabuni. Aqidatus Salaf Lisabuni. Kemudian akhrajahu Al-Lalikai. Ramai pun tak kenal siapa Al-Lalikai. Nombor hadisnya 736. Seterusnya. Sabar ya kawan. Saya memang sengaja baca slow sikit. Kerana ada yang beritahu, Ustaz, maksudnya orang tua. Kalau Ustaz cepat, dia tak faham. Rupanya ada yang melihat apa yang sudah kita videokan ni, satu keluarga tengok. Alhamdulillah. Semoga Allah memberi hidayah mereka. Qala Abul Qasim, haddatsana. Oh, saya dah baca ni tadi ya. Di sini saya bacakan ya di sini. Begitu juga daripada perawi yang tadi saya baca, siapa dia? Abul Qasim Muhammad bin Rizqullah. Kama qal, sebagaimana dikatakan oleh orang-orang ni, dan disambung di sini, kama qala Sufyan, yakni Sufyan disebut di sini Sufyan As-Sawri wa ghairu, qira'atuhu atau qira'atuha tafsiruha, yakni innaha bayyinah wadihah في اللغة، يعني في اللغة العربية لا ينبغي لها مضايق التأويل والتحريف. Maksudnya gini, begitu juga dikatakan oleh Sufyan dan selainnya, maka bacaannya qira'atuha tafsiruha. Seperti kita katakan, ma mana'aka antas juda lima khalaqtu biyadayya. Kenapa engkau ya iblis tak mau sujud kepada Adam yang aku jadikan dengan dua tanganku? Satu contoh. Maka mereka sepakat mengatakan bacaannya itulah tafsirnya. Allah jadikan iblis dengan dua tangannya. Itulah tafsirannya. Tak payah ditafsir lagi. Oh, mereka mengatakan Allah tak ada tangan. Kalau ada tangan sampai seperti makhluk. Sampai mengatakan Allah punya tangan mujassimah. Ini pendapat Mu'tazilah, Jahamiyah dan Asy'ariyah. Kan Imam Hasan Asy'ariyah, orang yang berpahaman Asy'ariyah. Ya, saya tak mau komen ni dulu. Jadi tafsiruha, qira'atuha tafsiruha, yakni innaha bayyinah. Sesungguhnya yang kita baca tadi, Al-Quran tadi atau hadis, bayyinah terang, wadihah, amat terang.
Fil lughah, yakni dalam lughah Arabia, kan terang. Allah beristiwa di atas aras. Tak terang ke? Dalam bahasa Melayu terang, apalagi dalam bahasa Arab. Ya? La yang bagi, tidak sepatutnya. Laha madayik, di tempat yang lain, madayikul akal. Menekan atau memberat-beratkan, menyempit-nyempitkan akal. Wat ta'wil, wat tahrif. Jadi jangan sempitkan ayat ni yang kita baca dengan akal kita yang bodoh ni. Dengan penakwilan kita ataupun merubah daripada tangan jadi kuasa. Ini saya ambil daripada siapa? Sufyan. Siapa dia? Ada mengatakan ni Sufyan bin Uyainah dalam takhrijnya. Ada mengatakan Sufyan Ats-Tsauri. Kalau Sufyan Ats-Tsauri, gurunya Imam Syafi'i. Bukan calang-calang orang. Allahu Akbar. Seterusnya, Qala Ibn Abdul Bar, Ruwaina an Malik bin Anas wa Sufyan Ats-Tsauri. Lihat, wa Sufyan bin Uyainah wal Auza'i. Apa katanya? Fi hadis as-sifat annahum kulluhum qalu amiruha kama ja'at. Dalam berkatakan hadis sifat, mereka semua sepakat mengatakan terimalah sebagaimana didatangkan. Saya semak ni dalam buku Al-Jami' li Ibn Abdul Bar tentang Al-Hadis fi Sifat. Jadi yang saya bacakan ni, ya kalau mau disambung, kalau ada pertanyaan mau disambung, sepakat ulama-ulama salaf seperti Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, para mujtahid mutlak yang begitu ramai. Kalau antum tak kenal, bacalah buku-buku mereka kalau boleh baca bahasa Arab. Mereka ini sepakat mengatakan apabila ayat-ayat Allah tentang sifat keberadaan Allah, terima sebagaimana didatangkan. Bacaannya itu adalah tafsirannya. Dengar apa yang saya sampaikan, boleh dirakam dan boleh rujuk. Kalau ada buku tu boleh rujuk. Apakah yang saya katakan ini benar? Sebelum saya keluarkan ni, di depan antum ni, saya baca 2-3 kali dulu. Saya nak pastikan. Setelah saya pasti baru saya salin. Setelah salin saya baca lagi, saya rujuk lagi. Jadi kitab-kitab yang saya bawakan ni adalah kitab-kitab turas. Mereka yang ambil PhD di universiti, syekh-syekh yang nak mengajarkan akidah, rujukannya adalah kitab-kitab ni. Kerana saya pun pernah duduk di tangan masyayikh, di bawah masyayikh. Kitab-kitab ni kami kenal daripada mereka. Jangan katakan Syekh Wahabi mentang-mentang saya belajar di Saudi. Tidak. Ada Syekh daripada Yaman, daripada Afghanistan pun ada. Syekh Sattar, guru saya tu. Ya, daripada Mesir, daripada Jordan, daripada Sudan. Ya. Kami duduk di majlis mereka, mereka buka kitab. Bukan buat kelakar. Sebagaimana kita lihat dalam video-video sekarang. Ini termasuk apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW, qusas, tukang cerita. Untuk menghibur. Qusas, tahu qusas? Dibawanya kisah-kisah yang tak ada dalam Al-Quran, dalam hadis tak ada, langsung dijadikan satu agama. Qaulun zukhrufun, kata-kata indah untuk menghibur. Mungkin kata-kata indah yang kita dengar boleh sedih, menangis. Mungkin kata-kata indah boleh khayal. Mungkin kata-kata indah boleh tertawa. Hiburan. Inilah tanda akhir zaman. Min asrati sa'aku bidal'an.
tanda-tanda sudah akhir zaman, ilmu akan ditarik. Yang ke depan nanti, untuk bercakap, sebagaimana di kuliah ataupun di penjelasan yang lalu, yang bercakap siapa dia? Ruwaibidah. Orang bodoh, tapi bercakap macam orang pandai. Kenapa dia katakan bodoh? Dia tak merujuk kepada kitab-kitab. Kitab akidah, kitab tafsir, kitab hadis, syarah hadis. Luka' bin luka', hanat wa hanat. Ini semua, kata Rasulullah SAW, kata Ibnul Mubarak, asagir, ahli bid'ah, orang bodoh, tapi belagak pandai dan diterima oleh masyarakat kerana masyarakat bodoh seperti dia. Minta maaf, kalimah bodoh orang tak suka. Tapi itulah hakikatnya. Nanti saya bawa hadis tanda-tanda kiamat tentang orang-orang ni, insya-Allah. Saya rasa sampai di situ dulu kerana kalau boleh saya tak mau panjang-panjang ya. Jadi saya akhiri aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiikum.